Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, setelah sebulan kita menahan lapar dan dahaga, akhirnya hari raya Aidilfitri, hari kemenangan kita umat Islam setelah kita berpuasa di bulan Ramadan. Alhamdulillah. Tetapi sambutan Hari Raya Aidilfitri kita pada kali ini agak lain daripada tahun lepas, tahun sudah-sudah. Kita perlulah mengamalkan satu kehidupan baru yang dinamakan sebagai norma baharu. Apa itu norma baru, cikgu? Saya tak tahu. Saya tahu nak beraya je, nak dapat duit raya. Norma baharu ialah satu amalan baharu kehidupan kita yang tak pernah kita buat selama ini, yang jarang-jarang kita buat. Apakah norma baharu itu? Ha, jom kita tengok apakah itu norma baharu dalam sambutan Aidilfitri kali ini. Pastikan sentiasa memakai pelitup suara muka. Tidak perlu bersalaman. Menjarakan sosial. Sentiasa basuh tangan dengan sabun atau sentiasa sanitasi tangan. Yang penting kita jaga tiga. Itulah norma baharu. Apa yang Cikgu Isnan mahu awak buat kali ini ialah Cikgu mahu awak buat kad ucapan Hari Raya Aidilfitri. Apabila awak dah siap buat kad ucapan Hari Raya Aidilfitri itu, Cikgu mahu awak pakai baju Hari Raya. Minta lah sesiapa untuk rakam awak ucap selamat Hari Raya sambil pegang kad ucapan itu. Ini contohnya. Assalamualaikum. Nama saya Aifin Imran. Saya ini ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua. Cikgu harap sambutan Hari Raya tahun ini semeriah seperti tahun sudah-sudah, walaupun kita akan menyambut dalam suasana norma baharu. Tetapi kemeriahan Hari Raya Aidilfitri perlu dikekalkan. Kepada ibu bapa, pastikan norma baru ini diamalkan agar keluarga kita dan diri kita sendiri terhindar daripada wabak yang tidak diingini. Stay at home, jaga kebersihan. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Assalamualaikum.